In India का बच्चे या इंडिया का मैसेज दे रहे हैं तो कैसे क्या कर रहे हैं आप स्टैटिस्टिक में जो कैसे कर रहे हैं क्या कर जाएंगे कर कोविड नंबर लंग थलागन काम करना यही तो रिबावर का पता चाहो रहे हैं अल्लाह कला कौन भी बात क्या है तो दफा में कहता है पहले 12,000 नंबर तो जो लोकेस पहले दावों पर दूसरों के पहले 400,000 नंबर तो नंबर दफा केस पहले दावों पर दूसरों के daripada jumlah tersebut 252,569 kes melibatkan murid sekolah dan 42,861 kes adalah kanak-kanak luar sekolah. Sebanyak 62 kematian dalam kehalangan kanak-kanak telah dilaporkan pada tahun 2021 hingga 16 September berbanding 6 kematian dari tahun 2020. Jadi kita di Kementerian Kesihatan Malaysia telah setuju untuk pembelian vaksin pada golongan remaja dan hadirkan vaksin ini selamat dan kesan kepada remaja tetapi juga kita khawatir kes peningkatan kes-kes di kalangan remaja dan apabila kita membuka sekolah kita nak memberi perlindungan kepada golongan remaja juga dengan menggunakan vaksin. Oleh itu Kementerian Kesihatan Malaysia mensasarkan supaya 60% daripada remaja 12-17 tahun mendapat sekurang-kurangnya satu dos pada bulan November dan 80% daripada kumpulan 12-17 ini yang layak divaksin mendapat dos lengkap sebelum sekolah awal tahun sekolahan ya ataupun pada bulan Januari saya doakan ketika telah melanjutkan tahun sekolahan tapi bulan Januari insyaAllah 80% liputan kepada mereka yang layak dengan vaksin akan kita beri. Bagi mereka yang mungkin tidak dapat menerima vaksin disebabkan faktor kesihatan, halangan dan sebagainya, kita akan bagi kepada yang kita pisahkan oleh doktor.